Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillah ma syaa Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua penonton yang sedang menonton pada ketika ini? Saya mendoakan semuanya berada dalam keadaan sihat walafiat. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa, perempuan sentiasa berada dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah kita akan sambung tadabbur kita pada hari ini. Masih lagi dalam program seruan orang-orang yang beriman. Maka insya-Allah hari ini kita akan mentadabbur ayat ya ayyuhalladzina amanu yang terdapat di dalam surah An-Nisa ayat yang ke-29. Seperti biasa, kita akan bacakan dahulu ayat tersebut insya-Allah. Puan-puan, silakan mengeluarkan mushaf masing-masing insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما صدق الله العظيم. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu saling memakan harta sesamamu dengan jalan yang batil, kecuali dalam perdagangan yang berlaku atas dasar suka sama suka di antara kamu, dan janganlah kamu membunuh dirimu, sungguh Allah Maha Penyayang kepadamu. Subhanallah. Maka jom sama-sama kita memahami lebih mendalam satu persatu ayat ini insya-Allah. Subhanallah, Allah sebutkan ya ayyuhalladzina amanu. Seperti biasa, wahai orang-orang yang beriman. Seruan kepada orang-orang yang beriman dan kepada orang-orang yang ingin menjadi di kalangan orang yang beriman, maka lakukan perkara ini. Subhanallah. Allah sebutkan, wahai orang-orang yang beriman, la ta'kulu. Subhanallah, la ta'kulu, janganlah kamu makan amwalakum, harta-harta kamu. Amwal ni jamak, perempuan. Kalau satu apa dia? Mal. Yang mana dalam bahasa Melayu yang kita panggil Baitul Mal. Baitul Mal ni maknanya rumah harta, rumah zakat lah maksudnya tu nah. Wahai orang-orang yang beriman, Allah sebutkan, janganlah kamu saling memakan harta-harta bainakum, sesama kamu, bil batil, dengan cara yang tidak benar, dengan cara yang tidak betul. Allahu Akbar. Baik, perempuan, apa maksud makan harta ni? Harta ni boleh makan tak sebenarnya? Siapa pernah makan duit? Siapa pernah makan kereta? Tak ada kan? Ya, bila sebut harta, duit, kereta, rumah ni, ya, orang tak makan, orang akan pakai kan? Pakai ataupun istilah guna. Tapi di dalam ayat Quran ini Allah gunakan perkataan ta'kulu yang diambil daripada perkataan akala yang bermaksud makan. Jadi yang mana betul? Makan ke pakai dalam ayat ni? Makan. Kan? Kenapa makan yang betul? Sebab dia bahasa Al-Quran. Kerana Allah kata makan harta. Kenapa Allah tak sebut pakai ataupun guna? Ya. Perempuan, dia harta ni ada yang pakai, ada yang guna, ada yang makan kan. Tapi dalam banyak-banyak harta tu, ya, dalam banyak-banyak harta yang pakai, yang guna, yang makan, yang mana paling bermanfaat dalam kehidupan kita? Yang mana paling besar manfaatnya? Makanlah kan. Ya, sebab itulah kalau orang tu ada makanan tapi dia tak ada kereta, dia tak ada kerja, rumah tak ada, tapi makanan ada. Orang ni boleh hidup tak? Boleh.
Tapi kalau orang tu rumah ada, kereta ada, kerja ada, tapi makanan tak ada, boleh hidup tak? Tak boleh, subhanallah. Maka nak katanya apa? Harta paling penting adalah harta yang dimakan. Harta yang paling-paling penting, subhanallah. Kemudian Allah kata apa? Janganlah makan harta kamu secara batil. Puan biasa makan harta ni, makan harta orang ke ataupun kita silahkan makan harta diri kita sendiri? Biasa kita akan cakap jangan makan harta orang. Ya, harta sendiri tak apalah kan? Tapi Al-Quran kata apa? Jangan makan harta kamu. Sebab jawapannya, Nabi kata apa puan-puan? Nabi ada sebutkan, ya, al-mu'minuna kanafsin wahidah. Orang beriman ini semuanya seperti satu nyawa, satu orang. Jadi puan-puan, kalau kamu makan harta orang, ya, yang mana dia itu adalah sebahagian daripada kamu, maka sama seperti kamu makan harta kamu sebenarnya. Allahu Akbar. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi ada sebutkan juga, innamal mu'minuna ikhwah. Orang beriman tu satu adik-beradik. Orang beriman ni satu jasad. Ya, kalau kaki sakit tu, kepala pun akan terasa sakit ni baratnya. Sebab dia macam satu jasad. Jadi bila kita ni makan harta jiran kita yang Islam, sedangkan dia adalah sebahagian daripada kita, maka seolah-olah kita ni makan harta kita sendiri, puan-puan. Maka jangan makan. Itu satu perkara. Yang kedua, bila kita makan harta orang, orang akan makan harta kita balik tak? Orang akan makan harta kita balik. Jadi seolahnya kita ni makan harta orang, seolah kita nak orang pun makan harta kita. Jadi hasilnya seolah kamu makan harta kamu sendirilah. Yang pada awalnya harta orang, tapi menyebabkan dia makan harta kamu, jadi seolah kamu buat sesuatu supaya orang makan harta kamu. Nampak tak tuan-tuan? Subhanallah. Ya. Contohnya lah, bagi mudah cerita lagi, sama juga bila kita ni mengumpat orang. Bila kita ni mengumpat, ya, kita mengumpat tu kita mengumpat orang ke sebenarnya kita mengumpat diri kita? Bila kita mengumpat dia, dia pun akan mengumpat kita. Jadi dia mengumpat kita tu puncanya daripada siapa? Jadi seolahnya kita ni mengumpat dia, sebenarnya kita ini mengundang untuk kita mengumpat diri kita sendiri balik. Subhanallah. Ya. Yang seterusnya, dia ni adalah saudara kita kan. Itu pertama. Yang kedua, dia ni adalah saudara kita. Bila kita ni mengumpat dia, ya, kita mengumpat kita, yang mana sebenarnya kita mengumpat, yang kita umpat tu, dia tu adalah kita. Yalah, tapi masa kita mengumpat tu, kita rasa tak sebenarnya kita mengumpat diri kita sendiri? Tak rasa kan? Subhanallah. Sebab itulah kadang-kadang tu tak berhenti mengumpatnya. Allahu Akbar. Jadi subhanallah, Allah kata apa dalam ayat ni tuan-puan, janganlah kamu makan harta kamu, iaitu kamu makan harta orang yang membawa kepada dia pun memakan harta kamu. Bainakum, dengan cara yang salah. Cara yang salah seperti apa? Macam merampas, makan harta dengan ambil hak orang, dengan dapat melalui penipuan, dengan rasuah dan sebagainya. Wal'iyadzubillah. Subhanallah. Kemudian Allah sebutkan, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Illa, kecuali, an takuna, kecuali ia adalah tijarah. Tijarah ni apa dia tuan-puan? Tijarah ni maksudnya perniagaan. Ya. Adakah semua perniagaan halal? Ya. Sebab itu ada ayat antaradin, mesti dengan taradin. Taradin ni apa dia tuan-puan? Asal ni daripada perkataan redha. Tapi kalau taradin ini maknanya dua-dua pihak redha. Dengan arti kata lain, dengan suka sama suka ataupun suka rela. Ya, misalnya kalau kita jual barang dengan harga yang mahal, pembeli setuju, maka halal tak tuan-puan jual beli itu? Halal, kan? Tapi kalau kita jual barang harga mahal, tapi pembeli tak reda, maka tak boleh. Ya? Perniagaan yang betul, yang halal adalah antaradin. Mesti dua pihak suka sama suka. Minkum, dari kalangan kamu. Jadi maksud dari ayat ni nak kata apa? Jangan kamu makan harta kamu secara batil kecuali kamu berniaga. Ya, kamu bagi barang, dia bagi duit. Kamu ambil tak duit dia? Ambil. Boleh makan tak duit tu? Boleh. Sebab apa? Tijaratan an taradin, dalam ayat yang Allah sebutkan tadi.
Subhanallah. Kemudian wala taqtulu anfusakum, dan jangan kamu membunuh diri-diri kamu. Ni apa ni maksudnya tuan-puan? Jangan bunuh diri-diri kamu. Maksud ayat ni nak kata jangan kamu bunuh diri ke jangan kamu bunuh orang lain? Ya. Ialah kalau ikut ayat ni jangan bunuh diri kamu. Seolah-olah macam bunuh diri je kan? Subhanallah. Tapi sebenarnya tuan-puan, kalau kita fikir jangan kamu bunuh diri ke jangan kamu bunuh orang lain. Ya, mestilah jangan kamu bunuh orang lain kan? Tapi kenapa Allah kata dalam ayat ini bunuh diri? Ni yang sama-sama kita nak saksikan, kita nak lihat. Ya, sebab ya sama macam konsep ayat tadilah yang mana orang Islam ni adalah bersaudara. Jika kita bunuh jiran kita yang Islam, sebenarnya kita bunuh diri kita sendiri. Ya, sebab dia adalah sebahagian daripada kita. Itu yang pertama. Yang kedua, bila kita bunuh dia akan membawa kepada apa puan? Akhirnya dia akan bunuh kita ataupun bunuh keluarga kita balik kan. Jadi seolah-olah kita bunuh diri sendiri. Sama macam Nabi ada sebut dalam sebuah hadis. Ya, Nabi sebutkan jangan melaknat mak ayah kamu. Ini hadis sahih puan-puan. Janganlah kamu mencela dan melaknat ibu ayah kamu. Jadi kalau kita fikir logik balik, ada tak orang melaknat ibu bapa sendiri? Ada ke orang yang tergamak nak melaknat ibu bapa sendiri? Secara umumnya tak ada lah kan? Ya. Kalau ada juga tu, dia bukan anak lah kan? Wal'iyadzubillah. Tapi kenapa ada ayat Nabi melarang jangan kamu mencela dan melaknat ibu ayah kamu? Maka sahabat tanya, mana ada orang melaknat, mana ada orang mencela mak ayah dia? Mana ada ya Rasulullah? Ya. Maka Nabi kata apa macam ni? Bila kamu mengutuk mak orang, dia pun akan kutuk mak kamu. Jadi akhirnya yang mengutuk mak kamu tu puncanya daripada siapa? Puncanya daripada diri kamu. Jadi nak gambarkan mesejnya adalah, jadi janganlah kamu buat sesuatu yang menyebabkan mak ayah kamu dikutuk. Subhanallah. Yalah kalau kita duk mengutuk mak orang lain, pastinya orang itu akan mengutuk mak kamu balik. Biasa kita dengar kan, biasa anak-anak di sekolah-sekolah ataupun adik-adik kita di zaman sekolah dan sebagainya. Subhanallah. Jadi subhanallah puan-puan, samalah juga Allah larang dalam Al-Quran, jangan kamu mencela Tuhan-Tuhan yang selain daripada Allah. Tuhan yang selain daripada Allah ni apa dia? Ya, antaranya berhala. Maka boleh tak sebenarnya kita cela berhala ni? Hukum mencela berhala ni boleh ke tak boleh sebenarnya? Sebenarnya boleh. Ya, sebab dia patung dan dia perbuatan menyembah berhala ni perbuatan syirik. Maka boleh tak kita mencela perbuatan syirik? Boleh. Kalau boleh, kenapa Allah larang? Allah kata jangan mencela Tuhan-Tuhan yang lain. Sedangkan benda itu memang patut dicela kan? Subhanallah. Sebab dengan mencela Tuhan lain membawa kepada mudarat yang lebih besar, iaitu apa dia puan-puan? Yang mana dia akan cela Tuhan kita. Kalau kita cela Tuhan dia memang layaklah dicela kan? Tapi jika dia cela Tuhan kita, tak patut. Ya? Tak sanggup kita nak dengar. Maka janganlah buat sesuatu yang menyebabkan orang mencela Tuhan yang sebenar. Jadi nak buat macam mana? Sebab tu Allah kata, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Berdakwahlah dengan cara hikmah, dengan cara yang baik. Subhanallah. Baik, subhanallah. Balik pada ayat tadi, subhanallah. Okey, apa kaitannya puan-puan? Mula-mula Allah sebutkan tadi larangannya apa? Jangan kamu makan harta secara batil. Lepas tu Allah larang, jangan pula kamu saling bunuh. Ya, okey, apa kaitannya? Ya. Bunuh dengan makan harta secara batil. Apa kaitannya? Subhanallah. Baik, tengok tadabbur Al-Quran, dia ada satu ayat je. Bila Allah sebut ni